Apa yang paling penting dalam norma baharu? Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak. Mengapa? Penjarakan sosial boleh mengelakkan sentuhan antara satu sama lain. Wabak COVID-19 boleh merebak melalui titisan cecair daripada batuk, bersin ataupun nafas individu dijangkiti. Pastikan anda menjaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter daripada individu lain. Jika membuat pembayaran di kaunter, gunakan kemudahan elektronik secara PayWave seperti kad kredit, kad debit atau e-wallet. Adakah anda tahu siapa pembawa virus COVID-19? Bersama-sama putuskan rantaian COVID-19. Jauh semita, namun kekalkan interaksi.